Kaya po, nawala ka, Jodin ka, para. Kailangan ba? Ano ya? Hah? Video lagi kan? Oke. Ibu lihat, buat lihat. Ibu lihat, iya mas, ibu lihat pakai lagi. Lepas, kita pegang. Nanti kita lagi. Kita tangkap. Ah, iya ini, mana aku lihat. Iya mana? Tadi mana? Mana lihat YouTube kan? Ada lagi. Nah, betul. Betul. Kira. Digali situ kan? Hah? Gitu. Hah? Sambil digali. Aduh. Lagi bro. Ya, baru aja. Mencari makin gini, enggak kecil. Asli. Sangat apa? Kenapa? Mungkin belum. Begini sudah. Pasti sampai. Pasti tekan belum.